pula dia sebut buat video ni. Malam ni kita ada projek sikit lah. Kita ada Abang Man pun ada. Brother aku Abang Din pun ada. Rockers Legend. Jadi malam ni kita punya projek kita nak cuba minta jemput tetamu biar tetamu cakap. Okey Man, cuba ceritakan sikit Man, apa projek kita malam ni? Monty boleh mengarah. Okey, hari ni kita nak modify apa panggil ni, dray. Di mana dray ni karbon habis. Cuba tunjuk Man karbon ni. Faham saya cakap Kedah lah. Boleh insya-Allah. Lepas tu masalah utama dia bukan karbon sangat. Karbon tak ada hal kecil. Dia punya gigi tuan-tuan dan puan. Gigi dah tak berapa tajam. Jadi bila kita pusing ni, gigi dah belah atas je elok, belah bawah dah nak jahanam. Dia tak berapa nak makan. Dia tak lekat lah. Dia jadi loose. Dia tak ada tak ada connection lah, tak ada. Dia sudah haus. Okey, masalahnya ni yang jadi macam ni. Sini. Pakai cukup. Sana pula. Masalah yang jadi macam ni apabila dray ni dipakai melebihi had dia lah. Tak servis lah. Dan waktu servisnya tak diservis lah. Tak diservis lah guna sampai jahanam. Alright. Sampai rosak lah. Tuan-tuan boleh faham kat Kedah ni. Ini boleh buka lah? Boleh buka. Cuba buka kan. Ada. Kita kat gan dulu lah. Bagi kita cakap pelik-pelik gini, cakap macam-macam orang ni nak faham betul. Orang Terengganu faham, Kedah faham. Alright. Orang faham. Orang faham. Jadi ni dia punya gigi lah, gear dia. Bukan gear tu. Gear lain. Tapi benda ni macam elok lagi kan. Yang problem dekat mana? Yang mana belah mana? Mana belah sini. Belah sini. Belah sini. Boleh buka? Boleh buka. Dia tanya pula tadi, dia cabut, dia tanya. Alright. Ni tak orat lagi. Tak berapa orat lagi. Tak orat lagi, jangan kata orat lagi. Lagi penonton dia keliru. Inilah benda ni lah dia punya. Tak orat lagi. Dia punya ni lah benda ni dia haus. Ni dia punya gigi. Dah haus. Gigi ataupun teeth. Bahasa masalah dia teeth. Teeth lah gigi ya. Yes. Okey. Jadi hari ni damage. Malam ni Abang Man akan cuba cari solution. Bukan cari solution. Akan selesaikan masalah ni. Akan selesai kan? Cari solution tak jumpa. Dah jumpa dah solution. Tapi kita akan tunggu dan lihat lah. Tengok macam mana Man punya Man punya ni lepas ni ya. Saya punya ilmu ni saya tak turun lagi kat tempat-tempat. Amin minta apa saya tak bagi. Ya. Okey, cukup lepas. Selepas mencari idea kan nak selesaikan masalah gigi dia tu. Okey. Yang tak payah pergi ke klinik gigi. Giginya alhamdulillah silver. Gigi silver pakai aluminium. Pastikan aluminium tu cap kopi tarik. Mana? Cap kopi tariknya. Dia memang tak boleh pakai. Sebab apa? Sebab kita orang pakai ni. Jadi geng, kita tengok apabila kita dah lapikkan agak tebal juga. Jadilah gigi dia tu. Jadi gigi dia tu asalnya tak ada lekuk-lekuk ni. Dia bantu digiling dengan yang sebelah ni. Dapatlah lekukan ni. Jadi bolehlah cari cili untuk kita try menggiling cili. Jadi idea ni daripada Abang Man. Abang Man lepasan mana Abang Man? Lepasan mana? This you can use just only one use. One use one time only. Timer only, one timer only. Lepas tu betul tak pasal no warranty lah. Kita boleh PhD. PhD. Ya. Pelajaran habis dah. Ya. Hebat Abang Man. Okey, jadi macam nilah sedikit gambaran dia. Habis dah. PhD. Punah habis dah. Cumanya malam ni kita punya problem adalah dia punya carbon brush patah. Ini adalah contoh carbon brush yang dah separuh usia lah. Tapi tak ada hal lah. Jadinya kita tak boleh nak tengok malam ni dia punya performance dia. Sebab benda ni tak boleh nak dipasang. Dia putus. Ada pandang sangat ni. Sebab banyak musabab dia. Okey, selepas tu aku akan cari benda ni, dua ni. Cari tak jumpa kena beli. Aku akan beli benda ni dua ni. Hang ni memang betul-betul lawyer ni Man. Ni lawyer free ke lawyer bayar ni? Lawyer bayar. Bayar Kita ada pejabat dia. Jadi di apa cakap? Dapat hebat lawyer dia boleh. Di kesempatan yang ada ni aku nak tunjuklah Man ni dia hebat orang dah. Ni daripada rumah Man lah. Man buat sendiri rumah dia. Laksa. Laksa itik kat laksa ayam ni Man. Ni. Tengok ini Man buat laksa lah macam kuah gulai. Dengan daun terbaik apa ni?
Oh, memang terbaik ah. Ini Kita man. makan dulu. InsyaAllah makan ni. Deri kita malam ni siap. Gerai kita siap malam ni eh. Benda ni tak ada, kita pergi ketuk kedai tu. Pagi dah buka tu. Inilah masalah dia. Kak Abang Bruce kita ni Kita dah memang buka, kita hulur ni laksana dulu. dah putus. Dan gear kita berjalan lancar lah ya. Kita orang pula jadi short lagi. Jadinya benda ni modal dia lebih kurang ini berapa ni? RM9, RM8 lah. RM8 lah eh. Kita akan letakkan dibuat dulu lah. Kita boleh keluar lagi sebab akan ada satu lagi operation. Okey, malam ni kita tunda dulu. Besok aku dah beli, aku akan video balik. Kita nak dapatkan tanda tangan daripada pemilik ya. Kita nak ambil dia punya ni lah ya. Curi-curi bedah kan. Okey geng. Malam besok kita sambung balik. Okey, thank you geng. Brother kita tak puas hati, dia kata tak nak tunggu esok. Tak nak tunggu esok. Jadi dia punya apa nama Carbon Brush ni kita sambungkan. Yang ni okey, yang sebelah ni okey, yang sebelah lagi ni telah sedang dimodifikasikan dengan brother Man ni, tengok macam mana apa dia punya result dia. Kau masuk ni? Aku masukkan. Aku masuk. Jadi kesudahan dia kecewa. Kecewa sebab kita punya Carbon Brush ni kita cuba nak masukkan dia punya wire yang putus tadi. Tapi dia yang putus. Brush tu yang nama hak kata tak? Aduh mak. Brush tu nama hak yang tak jadi hijau lagi. Aduh. Brush nama dia. Jadi dah pagi-pagi macam ni mana nak jadi? Belum lagi. Masya-Allah. Hampir-hampir lah. Semalam saya syuting kat Europe. Semalam syuting kat Europe kan. Lambat ke apa? Terpaksa lah kita. Terpaksa lah. Okay, geng. Sekarang ni kita sambung balik cerita malam tadi. Ini aku dah beli dah apa ni, Carbon Brush ni. Aku dah beli dah model dia. Benda ni dia kena modify sikit. Dia nak kena masukkan dekat dia punya rumah ni lah macam ni. Tapi masuk, bukan masuk depan lah, masuk belakang ni. Masuk belakang ni. Jadinya kita try pasang balik dua-dua ni. Okey, sekarang dia punya carbon brush ni dia dah pasang. Sebelah kita pasang sebelah sini. Sebelah kita pasang kat sini. Sebelah pasang sini, sebelah pasang yang sebelah sini, wire kasih cun semua, masukkan dalam ni, kasih cun wire kasih cun. Dia punya thread pun dah cantik tu, dah ngam. Kita pakai aluminium lah malam tadi kan. Okay. Jadi tetangga pula. Okey, ngam. Okey, jadi disebabkan dia punya aluminium ni tu dah dia tak melekat, dia tercabut, dia dah loose kan, tak jadi. Jadi kali kedua trial aku pakai ni brother aku tengah potong ni. Pakai tape hitam ni. Kita try tape dekat sini lah, dekat gigi gear ni. Try tape biar tebal sikit. Tape biar tebal sikit tengok. Kan tape 2-3 kali lah, 2-3 kali buat. Lepas tu nanti baru kita masuk balik lah. Jadi cubaan pertama tadi fail. Ini fail. Okay. Alhamdulillah. Sekarang kita nak test, tengok macam mana. Tu dia. Akhirnya berjaya. Akhirnya berjaya. Kita try tukar sebelah. Tengok. Tukar sebelah. Tengok. Pusing dia.